Badan Bukan Kerajaan dan Perusahaan Sosial disaran memanfaatkan sepenuhnya Geran Khas Hasanah 2020 bagi menggerakkan program bantuan bagi komuniti terjejas akibat COVID-19. Pengarah Urusan Yayasan Hasanah, Syahira Ahmad Bazari berkata permohonan geran berkenaan bermula 15 April lalu sehingga 15 Oktober. Pelbagai program boleh dilaksanakan dalam jangka masa 3 hingga 12 bulan sama ada dalam tempoh atau selepas tamatnya Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Saiz geran maksimum yang boleh dipohon berjumlah sehingga RM250,000. Setakat ini kita telah terima lebih daripada 100 permohonan dan kita akan menyalurkan, kita ada proses yang kita lalui untuk meluluskan permohonan tersebut supaya bantuan dapat diselaraskan dengan segera. Jadi tujuan geran khas ini juga ialah untuk menyalurkan bantuan dengan segera, rapid mobilization sewaktu PKP dan juga selepas PKP. Mereka yang ingin memohon boleh melayari laman sesawang Yayasan Hasanah di www.yayasanhasanah.org.my. Permohonan yang berjaya akan dimaklumkan dalam tempoh 30 hari dari tarikh ia dihantar.